Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna, Allahumma ajirna minan nar. Allahumma anta salam minka salam wa ilaika ya'udu salam, hayna rabbana bisalam wa adkhilna jannata darussalam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar wa min ghadabil jabbar wal 'izzati lillahi wa rasulih. Allahumma ghanina bihalalin haramin wa siwa. Bismika Allahumma ya daimi ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin faminallah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah anta hamala dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengajian subuh. Selepas subuh insyaallah, selepas pengajian tokku,
Kita terus sambung pengajian subuh untuk surah Taibah, bulan Sabtu pertama, surah Taibah, Bandar Bukit Puchong, insyaAllah. Mohon sahabat-sahabat di surau Taibah yang jadual biasa subuh pagi ini untuk kitab Tanbih Ghafilin di surau Taibah, insyaAllah. Kita mulakan surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Mohon sahabat-sahabat share, insyaAllah, di surah Taibah. Mohon sahabat-sahabat share. InsyaAllah. Bab yang ke-38 iaitu keutamaan 10 hari awal Zulhijjah, insyaAllah. Kita dah hampir masuk Zulhijjah, insyaAllah. Tak lama lagi untuk menghadap bulan hari raya kurban, insyaAllah. Kita tengok bab 38. Siapa yang ada kitab, mohon sahabat surah Taibah, kitab Tanbih Ghafilin, muka surat kitab baru 381, bab nombor 38. Kitab lama kena cari, tajuk dia keutamaan 10 hari awal Zulhijjah, insyaAllah. 10 hari awal Zulhijjah, keutamaan dia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Abu Laits As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Ibnu Abbas radhiyallahu an berkata, Nabi SAW bersabda, Ma min ayyamin amalu salihu fiha ahabbu ilallahi min hazihi al-ayah ayyamil ashr. Qalu wala jihadu fi sabilillah. Qala walal jihadu fi sabilillahi illa rajulun kharaja binafsi wa malihi falam yarji' min zalika bisyai'. Rasulullah SAW bersabda, tiada sesuatu hari yang mana orang beramal soleh di dalamnya yang lebih disukai oleh Allah daripada hari-hari ini, yakni hari permulaan Zulhijjah dari tanggal 1 hingga 10. Sahabat bertanya, walaupun jihad fi sabilillah ya Rasulullah? Jawab Rasulullah SAW, walaupun jihad fi sabilillah, kecuali jika seseorang keluar dengan membawa semua hartanya dan tidak kembali sama sekali, yakni habis hartanya dan mati syahid. Hebatnya, ya. Hebatnya hari 1 hingga 10 Zulhijjah. Mohon sahabat-sahabat share lagi, ya, insyaAllah. Kelebihan 10 hari awal Zulhijjah. Diulang balik, hadis Rasulullah SAW bersabda, tiada sesuatu hari yang mana orang beramal soleh di dalamnya, yakni yang lebih disukai oleh Allah daripada hari-hari ini, iaitu ataupun yakni hari permulaan Zulhijjah. Maksudnya apa? Daripada 1 Zulhijjah hingga 10 Zulhijjah, hari-hari yang Allah suka, ya. Sebab tu bila kita berpuasa 1 hingga 9, puasa sunat Zulhijjah. 9 Zulhijjah hari Arafah. 10 hari raya kurban. Maksudnya tu 10 hari sukanya Allah Ta'ala pada hari tersebut. So kita kena cari keridaan Allah Ta'ala, antaranya puasa sunat. Mampu kita sunat 1 hingga 9 Zulhijjah. 10 tak boleh.
10 Zulhijjah tak boleh puasa. Dah hari raya Aidil Adha. Ni. Yang cantiknya 9 Zulhijjah tu. Puasa sunat hari Arafah. Pahala dia terlalu hebat. 9 Zulhijjah tu. Kita pula dah tak boleh pergi ke Mekah. Tahun pun tak boleh. Tahun ni pun dah tak boleh. Kita nak minta keridaan Allah Ta'ala di Padang Arafah, dah tak dapat. Apa kita buat? Puasa sunat hari Arafah. Ni, jangan lepas. Jangan kita terlupa catat. Masuk dalam diary terus 9 Zulhijjah. Dengan keadaan lockdown, dengan PKP. Duduk di rumah, takkan kita tak boleh berpuasa, tuan-tuan. Puasa sunat. Boleh bangun sahur. Ni, ada peluang untuk berpuasa sunat. Pahala antara pahala yang terbaik. Hari-hari yang disukai Allah Ta'ala. Kena-kena kita. Sahabat bertanya, walaupun jihad fi sabilillah ya Rasulullah. Jawab Nabi SAW, walaupun jihad fi sabilillah, kecuali jika seorang keluar dengan membawa semua hartanya dan tidak kembali sama sekali, yakni habis hartanya dan mati syahid. Pahala tu lebih lagi hebat daripada berjihad. Berjihad sampai mati syahid. Mati syahid lagi, habis pula hartanya, lagi hebat pahala tersebut. Dia kelebihan 10 hari awal Zulhijjah. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, "Ma min ayyamin ahabbu ilallah wa afdalu min ayyamil ashri qila wala misluhunna fi sabilillah qala wala misluhunna fi sabilillah illa rajulun ufira jawaduhu ufira wajhuhu wa fi riwayah uqira jawaduhu wa ukhriqa damuhu." Tiada, sabda Rasulullah SAW, tiada sesuatu hari yang lebih utama dan lebih disukai oleh Allah untuk orang beramal daripada hari-hari 10, yakni 1 hingga 10 Zulhijjah. Ditanya, juga tidak menyerupai jihad fi sabilillah. Jawab Nabi, dan tidak menyerupainya jihad fi sabilillah, kecuali jika seorang terpotong kudanya dan disusupkan ke tanah mukanya. Di lain riwayat, terpotong kudanya dan ditumpahkan darahnya. Kelebihan. Diceritakan lagi 10 hari Zulhijjah, 10 yang awal, ya, sampai menyerupai jihad fi sabilillah. Pahala tu kan. Apalagi hari raya kurban 10 Zulhijjah. Abu Lais meriwayatkan dari ayahnya, dari Muhammad bin Ghalib, dengan sanadnya di Ata' dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, ada seorang pemuda penyanyi, tetapi bila nampak hilal bulan Zulhijjah, ya, nampak hilal dan bulan Zulhijjah, segera puasa pada pagi harinya. Maka kejadian itu sampai kepada Rasulullah SAW. Rasulullah SAW menyuruh orang memanggilnya. Maka ketika datang ditanya, apakah yang menjadikan engkau melakukan amalan pada hari ini? Jawab pemuda itu, ya Rasulullah, hari-hari ini hari ditegakkan syiar-syiar dan manasik haji. Kerana itu semoga Allah mengumpulkan aku dalam doa orang-orang yang sedang melakukan syiar-syiar agama dan ibadat dengan manasik haji itu. Maka sabda Nabi SAW, maka untukmu dengan tiap hari berpuasa seimbang dengan memerdekakan 100 budak.
sedekah 100 unta dan 100 kuda yang engkau gunakan jihad perang fi sabilillah. Dan bila hari tarwiyah, maka untukmu di dalamnya sama dengan memerdekakan 1000 budak dan bersedekah 1000 unta dan 1000 kuda yang engkau gunakan jihad fi sabilillah. Dan bila hari Arafah, maka untukmu di dalamnya sama dengan memerdekakan 2000 budak dan bersedekah 2000 unta dan 2000 kuda untuk jihad fi sabilillah. Dan puasa hari Arafah itu puasa untuk 2 tahun, tahun sebelumnya dan tahun sesudahnya. Di riwayat lain Rasulullah SAW bersabda, puasa hari Arafah menyamai puasa 2 tahun dan puasa hari Ashura menyamai puasa 1 tahun. Allahu Akbar. Tuan-tuan, apa yang kita nak buat lagi? Ni, Nabi telah ceritakan pada sahabat, seorang penyanyi, seorang yang penyanyi, pemuda penyanyi ni, bila nampak saja anak bulan Zulhijjah ataupun bermulanya bulan Zulhijjah, dia memulakan puasa sunat Zulhijjah. Diceritakan kepada Rasulullah, Nabi menceritakan kelebihannya bila berpuasa awal Zulhijjah, 10 yang awal tu. Ni, kalau boleh kita jangan lepas peluang. Nabi dah ceritakan kelebihan-kelebihan ni berpuasa pada hari awal Zulhijjah. Antaranya puasa hari Arafah, menyamai puasa 2 tahun pahala dia. Dan puasa hari Ashura menyamai puasa 1 tahun. InsyaAllah tuan-tuan, azamkan, tanamkan diri kita untuk catatkan, untuk kita berazam untuk puasa sunat pada bulan Zulhijjah yang tak datang, yang akan datang tak lama lagi, insyaAllah. Tinggal lagi beberapa hari lagi Zulhijjah. Ahli tafsir menyatakan bahawa ayat yang ditulis wa wa'adna Musa salasina lailatan wa atmanaha bi ashrin fatamma milaqatu Rabbi arba'ina laila. Kami janjikan kepada Musa 30 malam, lalu kami sempurnakan dengan 10 malam, sehingga genap miqat yang ditetapkan Tuhan 40 malam. Bahawa 10 ialah bermulaan Zulhijjah. Juga ayat wa kallama Allahu Musa taklima wa qarrabahu najiya. Allah telah berkata kepada Musa dengan firman-Nya, dan Allah telah mendekatkan Musa sehingga dapat mendengar langsung bisikan Tuhan. Semua itu terjadi pada hari-hari 10 Zulhijjah. Demikian juga tertulis dalam Allah pada malam-malam hari 10. Ni antara yang berlaku waktu 10 awal Zulhijjah, iaitu berkomunikasinya Allah dengan Nabi Musa alaihissalam. Ni cerita Nabi Musa zaman 10 Zulhijjah awal. Abu Darda radhiyallahu berkata, rajin-rajinlah berpuasa 10 permulaan bulan Zulhijjah dan memperbanyakkan doa dan istighfar serta sedekah di dalamnya. Sebab saya telah mendengar Nabi Muhammad SAW bersabda, celaka orang yang tidak mendapat bahagian dari kebaikan dalam hari-hari 10. Jagalah terutamanya berpuasa pada hari ke-9, sebab mengandungi kebaikan, yakni keuntungan yang lebih banyak dari apa yang dapat dikira oleh ahli hitung. Sahabat Rasulullah SAW, sahabat Nabi yang paling dekat, iaitu antaranya Abu Darda. Dipesankan kita,
alaikum bisawmi ayyamil arsy wa iksaril du'a wal istighfar was sadaqah fiha fa inni sami'tu nabiyyakum Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yaqulu alwalu la min qurima khaira ayyamin arsy alaikum bisawmin tasi'i hassata fa inna fihi minal khairat aksara min an yukhsima siha addu. Rajin-rajinlah berpuasa, kata Abu Darda. Ya, rajin-rajinlah berpuasa, kata Abu Darda. 10 permulaan bulan Zulhijjah dan memperbanyakkan doa dan istighfar serta sedekah di dalamnya. Sebab saya telah mendengar, Abu Darda mendengar Nabi Muhammad SAW bersabda, celaka orang yang tidak mendapat bahagian yang dari kebaikan dalam hari-hari 10. Jagalah kebaikan, terutamanya berpuasa pada hari ke-9, sebab mengandungi kebaikan, keuntungan yang lebih baik dari apa yang dapat dikira oleh ahli hitung. Kalau berkira sangat, tu cerita dia. Yang terbaik ialah hari yang ke-9 tu. Jangan kita miss, jangan kita lepas peluang. Ni daripada Abu Darda yang dengar terus pada Rasulullah SAW. Rugi serugi-ruginya bila kita biarkan hari ke-9, hari Arafah, kita tak buat puasa sunat hari Arafah. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Abdullah bin Ubaid bin Umair Al-Alaitsi berkata, sesungguhnya Allah telah menghadiahkan kepada Nabi Musa bin Imran alaihissalam 5 doa. Allah dah beri Nabi Musa doa. Allah dah beri Nabi Musa doa. Nah, hadiah pada Nabi Musa doa. Nabi Musa ni bin Imran alaihi salam. 5 doa untuk dibaca pada hari ke-10. Pada hari ke-10 yang dibawa oleh malaikat Jibril. Kena tanda 5 doa ni. Penting pada hari 10 Zulhijjah. Apa dia? Yang pertama, Jibril AS bawakan doa tersebut ialah yang pertama, tiada Tuhan kecuali Allah yang tunggal dan tiada bersekutu. Semua milik Allah. Semua milik atau kerajaan dan pujian adalah haknya. Dan dia hidup tidak mati, di tangannya segala kebaikan. Dan dia atas segala sesuatu maha kuasa. Antaranya doa dia, innallaha ahda li Musa ibni Imran alaihissalam hamsa da'awatin ja'i ibni Jibril alaihissalam. Apa dia? Doa dia, bila awluhunna la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut biyadihi khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Doa pertama, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut biyadihi khairun wa huwa ala kulli syai'in qadir. Doa Nabi Musa yang kedua, pertama, dibawa oleh Jibril. Tiada Tuhan kecuali Allah yang tunggal dan tidak bersekutu. Semua milik dan kerajaan dan pujian adalah haknya, dan dia hidup dan tidak mati. Di tangannya segala kebaikan dan dia segala sesuatu maha kuasa. Itu doa yang pertama. Yang kedua, wasani asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahu ilahan wahidan ahada samada lam yattakhiz sahibatan wala walad. Itu yang kedua. Maksudnya, saya bersaksi bahawa tiada Tuhan kecuali Allah yang esa dan tidak bersekutu, Tuhan yang tunggal,
yang diperlukan, yang tidak berkawan ataupun tidak beranak. Itu yang kedua doa diajarkan. Yang ketiga, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah samadun la syarikalah ahadun samadun lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Doa yang ketiga, saya bersaksi bahawa tidak ada Tuhan kecuali Allah yang esa, satu dan sangat dihajatkan, tidak beranak, tidak dilahirkan dan tidak ada kebandingannya sesuatu apapun. Doa yang ketiga. Yang keempat, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamut biyadihi khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu yang keempat. Saya percaya bahawa tidak ada Tuhan kecuali Allah yang esa dan tidak bersekutu. Baginya kerajaan dan pujian, menghidupkan dan mematikan. Dia hidup tidak mati, di tangannya semua kebajikan, dan dia atas segala sesuatu maha kuasa. Yang keempat, doa Nabi Musa diajarkan oleh Nabi Jibril. Dan yang kelima, wal khamis hasbiyallahu wa kafa samiyallahu liman hula min da'a laisa wara'allahi muntahya. Pendek doa ni. Apa maksud dia? Yang kelima, Allah yang menjamin aku dan cukup. Allah telah mendengar tiap-tiap siapa yang berdoa. Tidak ada selain daripada Allah setempat meminta dan berhajat. Doa yang kelima. Juga tersebut bahawa kalimat-kalimat ini diturunkan di dalam Injil, dan orang-orang Hawariyin menanyakan fadilah kalimat-kalimat ini kepada Nabi Isa AS. Maka diterangkan kepada mereka fadilah dan pahalanya yang tidak dapat dihitungkan bagi orang yang membacanya pada hari-hari yang ke-10, iaitu 1 hingga 10 Zulhijjah. Tuan, siapa yang ada kitab ni boleh baca doa ni, ada di muka surat 383. Kitab lama, kitab baru. Kitab lama kena cari tajuk dia, keutamaan 10 awal Zulhijjah. Mohon siapa-siapa yang tak cari pahala satu amalan daripada Nabi Musa yang diajarkan oleh Jibril alaihissalam. Kitab baru muka surat 383. Doa dia panjang. Ada 5 doa yang diajarkan Jibril alaihissalam kepada Nabi Musa untuk diamalkan waktu 1 hingga 10 Zulhijjah. Kita ambil doa ni insya-Allah sebagai amalan untuk 10 hari awal Zulhijjah. Saya ulang balik, 383, muka surat 83 doa dia. Abu An-Nadir Hashim bin Al-Qasim berkata, ada orang berkata kepadaku bahawa ia membaca kalimat-kalimat ini pada hari ke-10, pada hari-hari 10. Kemudian ia bermimpi seolah-olah di dalam rumahnya ada 5 susun tumpukan cahaya. Tumpukan dari cahaya, setengahnya di atas tengahnya. Sahabat ni beramal 5 doa ini, 5 doa ni kepada Allah Ta'ala, ada cahaya tumpukan di rumahnya. Itu contoh ni sahabat dahulu lah. Macam-macam Allah bagi kelebihan. Mujahid dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, ma min ayyamin a'zamu indallahi wa la ahabbu ilaihi fihinna minal amali min hazihil ayyamin ashri fa aksiru fiha takbira wa tahmida wa tahlil. Mujahid bin Ibnu Umar
ya, anak kepada sahabat Rasulullah Mujahid bin dari Ibnu Umar radhiyallahu berkata, Nabi SAW bersabda, tiada hari yang lebih besar di sisi Allah dan lebih disukai untuk orang beramal di dalamnya melebihi daripada hari 10, 1 hingga 10 Zulhijjah. Kerana itu perbanyakkanlah olehmu bertakbir, bertahmid dan tahlil, yakni Allahu Akbar, Alhamdulillah, La ilaha illallah. Tu. Ya, kita boleh takbir raya daripada 10 Zulhijjah sampailah 11, 12, 13 Zulhijjah. Tu dibenarkan. Dan termasuklah hari-hari yang boleh kita buat korban. Ya. Hari pertama, lepas tu 11, 12, 13 Zulhijjah. Sampailah waktu asar 13 Zulhijjah tu. Nafi' dari Ibnu Umar radhiyallahu bahawa ia selalu bertakbir dalam semua hari-hari yang 10 itu, baik di atas tempat tidur atau tempat sambil duduk-duduk. 10 hari tu dia takbir. Atab bin Raba'ah yang juga bertakbir pada hari-hari ke-10 itu di jalan-jalan dan di pasar. Jabir bin Yazid dari Abu Ziyad berkata, Sa'id bin Jubair dan Abdurrahman bin Abi Layla dan beberapa ulama fikih yang kami dapati mereka bertakbir pada hari raya dan hari-hari tasyrik, iaitu Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Takbir pada hari raya hingga hari tasyrik yang ketiga. Ja'far bin Sulaiman berkata, saya telah melihat Sabit Al-Bunani ada kalanya memutus bacaan hadis pada hari-hari 10 ini untuk zikir. Dia berhenti baca hadis. Pasal apa? Nak fokus 10 hari itu untuk berzikir. Ya, maksudnya berhenti baca hadis, dia sambung zikir. Ya, maksudnya ingat terus pada Allah Ta'ala pada 10 hari yang awal Zulhijjah. Apa dia zikir dia? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lalu berkata, hari-hari ini hari-hari untuk zikir, dan demikianlah orang-orang ulama berbuat. Maksudnya diikuti oleh alim ulama selepas zaman sahabat Rasulullah SAW. Kemudian Ja'far berkata juga, saya melihat Malik bin Dinar pun berbuat demikian. Ikuti sahabat-sahabat yang lain pun ikut. Al-Mughirah bin Syubah dari Abu Ma'ashar berkata, saya bertanya pada Abu An-Naka'i tentang takbir jalan-jalan pada hari-hari 10 itu. Jawabnya, Naka'i jawab, yang berbuat itu hanyalah buruh-buruh dan tukang tenun. Maksudnya yang buat zikir ni, yang selalu berzikir zaman dulu, banyaknya adalah orang-orang yang rendah, iaitu yang berpendapatan rendah, yang dipanggil buruh, orang pekerja-pekerja rendah. Ni rajin dia berzikir pada 10 hari yang awal. Antaranya buruh-buruh dan tukang tenun zaman dahulu. La'iz bin Sulaim berkata, saya tanya kepada Mujahid tentang takbir ini di jalan-jalan dan pada hari 10. Maka jawabnya, saya yang berbuat itu hanyalah buruh tenun dan orang-orang yang berpusing-pusing. Abu Laith berkata, siapa takbir untuk dirinya sendiri, maka itu lebih afdal. Tapi jika ia mengeraskan suaranya untuk menunjukkan syiar agama dan mengingatkan orang-orang, maka tidak menjadi apa-apa. Kerana ada hadis yang menerangkan itu. Ya, maksudnya nak takbir untuk diri sendiri, senyap-senyap, insya-Allah cantik, afdalnya, kata Abu Laith, kata Abu Laith. Tapi kalau yang kata Mujahid, nak takbir sendirian tak ada masalah. Pasal apa? Afdalnya memang takbir untuk diri sendiri. Tapi kalau nak takbir sekuatnya
untuk dijadikan syiar agama, nak mengingatkan orang-orang, maka tak menjadi masalah. Itu pun digalakkan. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu berkata, Nabi SAW bersabda, panjang hadis Nabi ni, sesungguhnya Allah telah memilih pada hari 4 dan dari bulan, dari bulan juga 4, dan dari wanita juga 4, dan 4 orang yang akan mendahului ke syurga, dan 4 yang dirindukan oleh syurga. Adapun hari-hari, maka yang pertama pada hari Jumaat, di dalamnya ada saat tiada seorang yang bertepatan dengan saat itu berdoa minta apa saja dari urusan dunia mahupun akhirat, melainkan pasti diberi oleh Allah Ta'ala. Ni antara 4 hari yang hebat, antaranya ialah hari Jumaat. Pasal apa? Pasal hari Jumaat ni ada saat yang mustajab, kata ulama. Ada saat yang paling mustajab untuk kita berdoa. Tu yang rugi. Kalau tak berdoa, memang kerugian besar kita. Pasal apa? Dah dibagi peluang, dah dibagi info bahawa hari tersebut hari ada waktu yang paling mustajab. Rugi kita tak melakukan. Kemudian hari yang kedua ialah hari, daripada 4 tu, hari yang kedua ialah hari Arafah. Maka jika hari Arafah, Allah berbangga pada malaikatnya, ya malaikatku, lihatlah hamba-hambaku datang kepadaku dalam keadaan terurai rambut dan berdebu, dan mereka telah mengorbankan harta dan tenaga. Saksikan olehmu bahawa aku telah mengampunkan mereka. Maksudnya apa? Hari Arafah, orang datang haji di padang Arafah, dengan keadaan berdebu kena padang Arafah, dengan keadaan pakai ihram. Dia tak pakai pakaian dunia yang sebenarnya. Dia pakai kain putih, selai di pinggang, selai di badan, kain ihram. Mohon keredaan Allah Ta'ala. Allah bangga. Allah seronok diceritakan kepada malaikatnya, ya malaikatku, lihatlah hamba-hambaku datang kepadaku dalam keadaan terurai rambut dan berdebu, dan mereka mengorbankan harta dan tenaga. Saksikan olehmu bahawa aku telah mengampunkan mereka. Allah ampunkan. Dalam datang haji, datang ke padang Arafah, dia buat korban, korbankan hartanya untuk datang ke Mekah sampai di padang Arafah. Dikorbankan duitnya untuk sampai ke Mekah. Ni seronoknya Allah Ta'ala kepada hambanya. Apa jadi? Diampunkan dosa hamba tersebut. Tu yang dapat haji mabrur. Pasal apa? Betul-betul fokus dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala waktu zaman haji. Hari yang ketiga ialah hari Aidil Adha. Maka bila tiba Idul hari dan seorang hamba telah menyembelih korbannya, maka pertama darah yang menitis dari korbannya itu telah menjadi penebus dosa yang telah puasa bulan Ramadan dan keluar untuk sembahyang hari raya. Telah menyembelih korban, maka pertama dosanya menitis dan dari korbannya itu telah menjadi penebus dosa yang telah puasa bulan Ramadan dan keluar untuk sembahyang hari raya. Allah berfirman kepada malaikat, sesungguhnya buruh minta upahnya, dan hamba-hambaku telah puasa sebulan dan kini mereka keluar sembahyang Aid mengharapkan upah mereka. Saksikan olehmu bahawa aku telah mengampunkan mereka. Lalu ada seruan yang berkata, hai Muhammad, kembalilah kamu ke rumah yang sedang dosa-dosamu telah diganti dengan hasanat. Orang yang hari Aidil Fitri dan Aidil Adha, Allah suka sangat pada hambanya. Akhirnya dapat upah
dan diampunkan dosanya. Tu 4 hari yang utama yang disukai Allah Ta'ala. Kemudian adapun bulan, maka 4 bulan yang Allah suka tu, yang diceritakan 4 bulan yang utama, iaitu bulan Rejab dan 3 berturut-turut, yakni Zulkaidah, Zulhijjah dan Muharram. Tu 4 bulan yang diutamakan. Adapun wanita, maka iaitu Maryam. Ada 4 wanita yang diutamakan, iaitu Maryam binti Imran, Khadijah binti Khuwailid, yang pertama beriman kepada Allah dan Rasulullah SAW dari semua wanita seisi alam. Maka Nabi Muhammad yang dahulunya Islam dari bangsa Arab, dan Salman Al-Farisi yang mendahului orang-orang Fars, dan Syahib yang mendahului bangsa Rom, dan Bilal mendahului bangsa Habsyah. Adapun orang-orang yang dirindukan oleh syurga, maka Amirul Mukminin Ali bin Abu Talib, dan Salman, dan Ammar bin Yasir, dan Al-Miqdad bin Al-Aswad. Semua orang-orang hebat, sampai syurga tu rindukan orang tersebut. Antaranya Ali bin Abi Talib. Tu Salman Al-Farisi, Ammar bin Yasir, dan Al-Miqdad bin Al-Aswad radhiyallahu anhu. Itu 4 orang utama yang dirindui oleh syurga. Wanita utama tadi Maryam bin Imran, Khadijah binti Khuwailid, isteri Rasulullah SAW, perempuan yang pertama beriman kepada Allah dan Rasulullah SAW. Salim bin Abil Ja'di berkata, Nabi SAW bersabda kepada Fatimah, bangunlah, selesaikan wahiyahmu, ulhiyahmu, maka sesungguhnya Allah telah mengampunkan dosa-dosamu pada titisan darah pertama dari wudihan. Imran bin Al-Husain radhiyallahu bertanya, ya Rasulullah, apakah khusus untukmu dan keluargamu atau umum untuk kaum muslimin? Jawab Nabi SAW, bahkan umum untuk semua kaum muslimin. Aisyah radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW bersabda, berkorbanlah kamu dan senangkan hatimu dengan korban itu, sebab siapa yang membawa korbannya pada saat akan disembelihnya lalu dihadapkan ke kiblat, maka tanduk kotoran, darah, rambut dan bulunya telah disiapkan untuknya pada hari kiamat. Sesungguhnya darah itu juga telah jatuh ke tanah, maka jatuh di dalamnya lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana itu berbelanjalah kamu sedikit supaya mendapat pahala sebanyak-banyaknya. Ni maksudnya apa? Korban, tuan-tuan. Itulah kelebihan berkorban pada bulan Zulhijjah. Antara kelebihan kelebihan antara berkorban. Jangan miss, jangan miss buat korban. Tak banyak pun, satu bahagian pun, alhamdulillah, untuk kita teruskan korbankan apa yang ada di dalam kita, iaitu harta kita, duit kita, untuk kita dapat kesukaan ataupun keridaan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Janganlah miss. Ini kemungkinan korban kita yang terakhir, kita tak tahu. Kita buat paling minimum pun satu bahagian, tuan-tuan. InsyaAllah. Habis kelebihan 10 awal Zulhijjah. InsyaAllah kita akan sambung bulan depan untuk surah Taibah, bab yang nombor 39, yakni keutamaan ataupun kelebihan hari Ashura 10 Muharram. InsyaAllah, ya, sambung bulan depan untuk surah Taibah, bab nombor 39, iaitu keutamaan atau kelebihan hari Ashura dalam kitab Tanbihul Ghafilin. InsyaAllah.
InsyaAllah saya nak iklankan sedikit. Iklankan korban untuk Ma'tafis Sulaimaniyah, ya. Satu bahagian RM700, ya. Satu bahagian RM700 lembu. Kambing berapa, ya? Untuk Ma'tafis Sulaimaniyah, ya. Boleh melalui saya, dan ada dalam iklan WhatsApp status dalam Facebook saya iklan untuk membuat korban di Ma'tafis. Pasal apa? Ma'tafis ni membuat korban, target dia tahun ni dalam 170 ekor, ya. 170 ekor. Boleh kontak saya. Satu bahagian lembu RM700, satu ekor lembu RM4,900. Kalau di luar negeri boleh pun melalui Ma'tafis ni, pasal dia ada cawangan di luar negeri, iaitu di HQ dia di Turki, di Kemboja ada, di Singapura ada, di Indonesia ada, di Brunei pun ada cawangan Ma'tafis Sulaimaniyah. Pasal apa? Itu RM40 satu bahagian. Siapa minat boleh kontak iklan dia, saya 016-681-9176, ataupun Ustaz Ramazan 0196621453. Ada dibagikan dia punya nombor akaun Maybank untuk Ma'tafis Sulaimaniyah ni. Pasal apa? Daging, kelebihan program korban di Ma'tafis Sulaimaniyah Turki ini ialah daging korban tu, daging lebihan agihan itu dari peserta-peserta korban akan dijadikan stok simpanan makanan untuk pelajar Ma'tafis Sulaimaniyah. Dia tak beli daging di luar, dia simpankan dalam freezer untuk dibagikan sampailah untuk hari-raya korban yang akan datang. Dia tak benarkan makan di daging-daging di luar, daging bimbang dengan bab syubhat zaman sekarang. InsyaAllah, satu bahagian RM700, satu ekor RM4,900. Boleh kontak saya, Ustaz Amin, dalam Facebook, chat dalam WhatsApp 016-681-9176. InsyaAllah masih lagi dibuka untuk program korban Hijrah 1442 ataupun masih 2021. Daftar terus, boleh hubungi Ma'tafis Sulaimaniyah. InsyaAllah program korban yang terbaik datangnya pada Allah Ta'ala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudahi surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wassahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anishari'na wa wajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami, tahassanna bizil wa jabarut wa tasamna bimalakudhal ladzi la yamut, isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asma bismillahilladzi la yadurru ma ismihi azza. Bismillahil kafi, bismillahil mu'afi, bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi fis samai was samiu alim. Bismillahi ala nafsi wa dini, bismillahi ala ahli wa mali, bismillahi ala kulli syai'in atani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazjaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anin wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marin wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizun binasiyatiha. Inna rabbi ala siratim mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillahi masyaallah la yasifu su ya Allah. Bismillahi masyaallah makana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minan nar min syarri kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasul min
Allahumma ghnina bihalalin haram min siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasufullah. Bismillah masyaallah yasrifu suwayallah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa minallah. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. InsyaAllah terima kasih pada surau Tayyibah Bandar Bukit Puchong bagi ruang untuk kuliah lepas subuh insyaAllah. Jumpa lagi bulan depan dan kuliah saya biasa insyaAllah petang ni ataupun subuh esok insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah petang ni Masjid Darul Faizin Kepong Jaya. Assalamualaikum.